you cannot go on. You feel so lost and that you're so alone. All you see is night and darkness all around. You feel so helpless, you can't see which way to go. Don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Inshallah, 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 you'll find your way. Inshallah, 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 you'll find your way. Every time you commit one more mistake, you feel you can't repent and that it's way too late. You're so confused, wrong decisions you have made haunt your mind and your heart is full of shame. But don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Inshallah, inshallah. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله. Alhamdulillah, para jemaah muslimin sekalian, sambungan kita surat 637. Abu Dzar radhiyallahu anhu berkata, saya tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ajarkan kepada aku yang dapat mendekatkan aku ke syurga dan menjauhkan aku daripada neraka. Lalu dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza amilta sittatun fa'mal bi janbiha hasanatan fa inna bi ashri amsalha. Faqultu ya Rasulullah, la ilaha illallah min al-hasanat. Qal hiya min ahsanil hasanati. Jika kamu telah berbuat dosa, maka segeralah berbuat di sampingnya kebaikan, yakni hasanat. Sebab setiap hasanat itu pahala berlipat 10 kali ganda. Lalu saya bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, la ilaha illallah itu termasuk daripada hasanat, kebaikan? Jawab Nabi, itu daripada sebaik-baik hasanat. Sudah jemaah muslimin muslimat sekalian, sambungan kita masih lagi bicara kita dalam bab kelebihan kalimah la ilaha illallah. Daripada Abu Dzar, salah seorang sahabat Nabi yang juga banyak meriwayatkan hadis, dia kata Nabi ditanya, Abu Dzar bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, ajarkan kepadaku yang dapat mendekatkan aku ke syurga dan menjauhkan aku daripada neraka. Itulah yang dijawab oleh Nabi. Nabi kata, iza amilta sayyi'atan fa'amal bijanbiha hasanatan fa innaha bi ashri amsalha. Jika kamu telah berbuat dosa, maka segera berbuat di sampingnya kebaikan, sebab tiap-tiap kebaikan itu pahalanya berlipat 10 kali. Kemudian ditanya lagi oleh Abu Dzar, ya Rasulullah, la ilaha illallah min al-hasanat. Qal, jawab Nabi, hiya min ahsanil hasanat. Jadi Nabi kata itu daripada sebaik-baik hasanat, yaitu kalimah la ilaha illallah. Jadi sedang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, muslimin muslimat, jadi
Jadi apabila kita melakukan kesalahan, dosa-dosa ataupun kita buat salah perkara yang tak dapat kita nafikan, maka Nabi kata hendaklah kamu dengan mengucap kalimah la ilaha illallah akan ianya mendatangkan kebaikan 10 kali lipat, makna 10 kali ganda kebaikan yang kita dapat dengan kita menyebut kalimah la ilaha illallah. Jadi iringilah dengan kita buat benda-benda ataupun kesalahan, kesilapan kita yang membawa kepada dosa, iringilah dengan kita melakukan kebaikan. Ada riwayat yang lain disebut juga di dalam susunan kitab Tajzibut Taraful Hadis jilid yang pertama, ada ambil daripada hadis itu yang dikumpulkan oleh ulama. Dia kata iringilah tiap-tiap daripada perbuatan kita yang kita buat ada kesalahan dan dosa, di samping itu diiringi dengan melakukan kebaikan. Mudah-mudahan ia dapat menghapuskan di atas kejahatan yang kita buat, dan di samping itu jangan lupa kita kena mohon keampunan kepada Allah, beristighfar banyak-banyak, minta ampun kepada Allah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan, sebab Allah itu Maha Pengampun. Salah satu daripada nama Allah, Allah itu Al-Ghaffar, Allah itu Maha Pengampun. Jadi sebab itu kita iringi, buatlah kebaikan-kebaikan di samping yang kesalahan dosa yang kita buat tadi, mudah-mudahan Allah beri keampunan. Jadi sebaik-baik Nabi kata hasanah, kebaikan itu ialah dengan kita menyebut kalimah la ilaha illallah. Sebab dalam hadis ini Nabi kata, bila ditanya oleh Abu Zar dengan kalimah la ilaha illallah itu minal hasanat, dia kata adakah daripada sebaik-baik penama kebaikan? Nabi kata ya, iaitu min ahsanil hasanat, itulah kalimah yang membawa daripada segala kebaikan. Jadi dengan kata lain, orang yang banyak berzikir kepada Allah dengan menyebut kalimah la ilaha illallah, itulah kalimah yang boleh menghancurkan dosa dan menyucikan diri kita daripada dosa. Itu yang kita disuruh berzikir banyak dengan sebut kalimah la ilaha illallah. Dari pandangan para ulama-ulama sufi, ulama-ulama tasawuf, maka dengan berzikir kepada Allah ini satu daripada cara untuk kita menyelesaikan masalah dosa-dosa ataupun yang ada di dalam hati kita. Sebab hati manusia ataupun dalam keadaan dosa-dosa kita yang tidak nampak yang dilakukan di dalam, maka dia boleh dihancurkan dengan kalimah ini. Itu yang disuruh kita banyakkan berzikir. Walaupun dalam berzikir ini, bila kita buka dalam syarah para ulama, ada yang zikir dengan secara sir, perlahan-lahan, ada yang berzikir secara kuat, ada yang berzikir kita dengan secara berjamaah. Sebab tu kita di Darul Syifa di Bangi sana, Tuan Guru mempelawar untuk sama-sama berzikir. Dia panggil dan kita pergi ke sana pun dia suruh bawa kawan-kawan untuk sama-sama berzikir. Jiran-jiran keliling rumah pun dia panggil, mari duduk dalam halaqah zikir. Jadi kita pakat-pakat berzikir lah. Jadi habis zikir semua sembahyang isyak, jadi kita boleh beredar, boleh tinggalkan majlis itu. Sebab hanya orang-orang yang jadi ahli perubatan saja yang boleh tunggu untuk belajar. Jadi gitu. Dan dia selalu peringatkan, bawa kawan, bawa ajak rakan-rakan kita, ramai-ramai kita pakat berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itulah kelebihan zikir ini, adalah memberi kekuatan kepada kita di segi zahir dan batin. Dan dari segi pandangan Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, maka menyucikan daripada segala kekotoran yang ada dalam jiwa manusia. Jadi kalimah zikir
Sebab itulah riwayat-riwayat yang kita baca banyak menyentuhkan tentang untuk menghapuskan dosa ataupun untuk mendapat keampunan daripada Allah dan mendekatkan diri dengan Allah ialah kalimah la ilaha illallah dengan kita berzikir. Itu juga pandangan seorang ulama daripada negara Maghribi sana, seorang ulama nama Syekh Ibnu Arabi. Dalam kitabnya dia juga menyatakan bahawa dalam kitab Risalah Darqawiyah karangan Syekh Ibnu Arabi ini menyatakan bahawa dengan zikir kepada Allah itulah satu daripada jalan yang boleh menyelesaikan masalah-masalah yang ada dalam jiwa manusia. Penyakit yang ada dalam jiwa manusia ni, resah, gelisah, susah hati, duka cita, macam-macam. Jadi dalam jiwa manusia yang zahir ni senang kita nampak sebab dia di luar. Jadi kita boleh basuh, kita boleh cuci, tapi nak bersih, nak basuh yang anggota dalaman, maka dia kena berzikir kepada Allah. Jadi itulah kalimah la ilaha illallah. Kemudian kata pula Salamah bin Zaid bin daripada Huzaifah al-Mana'an radhiyallahu anhu berkata pula, yandarisul Islam hatta la yadri ahadun mas-salah wa mas-siyam hatta inna ar-rajul la yaqul kana man qablana man yaqulu la ilaha illallah fa nahnu naqulu la ilaha illallah qil lahu fama yughni anhum la ilaha illallah qal yanjuna biha minan nar wa yadkhuluna bihal jannah. Akan lenyap Islam sehingga tiada seorang pun yang mengetahui apakah sembahyang dan puasa itu, sehingga ada seorang berkata, dahulu orang-orang yang sebelum kami ada yang berkata la ilaha illallah, maka kami juga berkata la ilaha illallah itu. Jawabnya, dapat menyelamatkan mereka daripada apa yang memasukkan mereka ke dalam syurga. Ada satu lagi yang diriwayatkan daripada Salamah bin Zaid daripada Huzaifah bin al-Mana'an yang menyatakan bahawa Nabi bersabda, akan lenyap Islam sehingga tiada seorang pun yang mengetahui apakah sembahyang dan puasa itu, sehingga ada yang berkata, dahulu orang-orang sebelum kami ada yang berkata la ilaha illallah, maka kami juga akan berkata la ilaha illallah itu. Jawabnya, dapat menyelamatkan mereka daripada api dan memasukkan mereka ke dalam syurga. Islam tiada akan lenyap selagi mana kalimah la ilaha illallah ini diucapkan. Jadi apabila kita habis, maka tamatlah riwayat hidup manusia, lenyap manusia itu, lenyaplah kalimah la ilaha illallah. Dan begitu juga akan berlakunya kiamat yang besar apabila muka bumi Allah tiada ada lagi manusia yang menyebut kalimah Allah. Itu disebut dalam kitab alamat-alamat kiamat. Jadi berlakunya kiamat yang kecil itu, lenyaplah kita daripada dunia, tiada lagi kalimah la ilaha illallah yang diucapkan. Dan akan berlaku kiamat yang besar itu apabila tiada lagi manusia menyebut Allah di atas muka bumi. Dia akan sampai ke tahap macam tu. Jadi sebab tu kita ni, apa yang disabdakan oleh Nabi adalah menjadi perkara yang kenyataan, sebab Nabi bukan bercakap dengan dusta. Maka di antaranya, sebelum kiamat yang besar itu berlaku, maka Allah cabut ilmu, dihilangkan daripada muka bumi sedikit demi sedikit. Lalu para sahabat bertanya, adakah dicabut sekaligus? Maka Nabi kata tidak, ilmu itu akan dicabut secara beransur-ansur, sedikit demi sedikit, yakni dengan dimatikan alim ulama seorang demi seorang.
Ada cara ilmu hilang daripada muka bumi itu. Jadi apabila tokoh-tokoh para alim ulama ilmuwan ni mati seorang demi seorang, maka itulah caranya ilmu dihilangkan daripada muka bumi ini. Itu tanda kiamat makin dekat. Jadi memang kenyataan lah, Nabi sebut ni, tuan-tuan boleh buka dalam kitab 40 peristiwa hadis di akhir zaman. Jadi sekarang ni pun itulah yang berlaku pada kita, lepas seorang. Walaupun ada disebut dalam bidalan bahasa Melayu, sebab kita orang Melayu ni kuat dengan bahasa kita, dia kata patah tumbuh hilang berganti, tapi mati ulama sukar dicari ganti. Payah. Seorang demi seorang. Mati orang jahil senang saja, senang ganti, tapi matinya ulama sukar dicari ganti. Itu kalau kita tengok dalam kehidupan kita hari ini, seorang demi seorang, begitulah Allah cabut ilmu, hilang di bawah ni. Tunggu kita Ustaz Harun Taib, seorang tokoh ilmuwan yang terkemuka, yang banyak menyumbangkan ilmu dalam gerakan, dalam jemaah dan juga kepada masyarakat setempat di kampung beliau. Kembali ke rahmatullah. Ini tunggu kita pula beberapa kali dan Allah beri signal, isyarat. Kalau kita nak doa, tetapi itu tanda-tanda yang Allah beri peringatan. Kalau ikut doktor memang tak dibenarkan dia untuk berceramah, buat kuliah, memang dia tak bagi dah. Tapi kawan jenis duk bercakap, nak bagi berhenti, jangan bercakap ni payah, dia tak boleh. Sebab itu baru ni 7 hari bulan 12 yang lalu, saya rasa lama dia bercakap daripada masa tu maghrib awal. Selepas maghrib sampai ke 9:05 baru dia berhenti. Lama. Baru dia berhenti bercakap di Masjid Andalusia di Taman Laguna Merbuk, Kedah. Jadi sebenarnya dia tak boleh, sebab masalah dia pembedahan dah berlaku banyak kali sangat. Jadi itu tanda-tanda. Dan bila Allah memberikan itu sebagai isyarat, signal yang melihat kepada kita bahawa tokoh-tokoh ilmuwan ini akan hilang. Dihilang yang tu, nak cari ganti balik macam tu, Allah payah. Enggak. Sebab tu ada orang bertanya, dia kata kenapa lah, dia kata orang hak yang apa, hak yang jahil, orang jahat-jahat ni dipanjang umur, Allah simpan panjang umur. Memang begitu yang Allah sebut, dan hadis Nabi pun sebut begitu. Ada ulama akan dimatikan seorang demi seorang, akhirnya kata Nabi muka bumi dipenuhi dengan orang-orang yang juhala, orang yang jahil. Apabila ditanya kepada orang yang jahil, maka dia memberi fatwa, maka fatwa itu menyalahi sama sekali, menyesatkan. Buka dalam kitab apa nama hadis 40 peristiwa di akhir zaman. Memang begitulah. Dan saya kata juga bahawasanya apabila berlaku demikian, itu tanda kiamat akan berlaku, dan Allah Ta'ala nak tengok sejauh mana orang yang, kalau kita kata samsing lah tuan, samsing yang jahat ni, Allah nak tengok sejauh mana dia tu nak mempertahankan samsing dia tu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nak tunjuk hebat dia, degil nak lawan Tuhan sejauh mana. Itu yang Allah memberikan kepada mereka dengan jalan istijrar, dengan jalan kemurkaan, bukan dengan rahman dan rahimnya Allah. Tetapi bagi alim ulama, Allah memberi kepada mereka dengan rahman dan rahimnya, dengan pemurah dan kasihnya. Itu yang Allah ambil, mereka-mereka ini kembali kepada Allah. Jadi pupus para alim ulama
maka akan tinggallah orang-orang yang juhala. Maka apabila ditanya kepada orang jahil, dia memberi fatwa. Fatwanya menyalahi sama sekali dengan kebenaran ain. Jadi macam tu lah. Batu alim ulama yang jujurnya ikhlas. Tuan guru kita di Kelantan, Tok Guru ni Aziz pun dalam keadaan yang tak berapa stabil, tak berapa sihat. Sentiasa doktor panggil untuk berehat di hospital. Kalau dah tokoh-tokoh ni tak ada, Allah nak cari ganti payah. Kematian almarhum Datuk Mufti dari Selangor, Datuk Ishak Baharom, nak cari ganti macam tu. Ayah, hak yang ada ni boleh ada, tak serupa dengan hak yang mati. Walaupun dia dipecat, walaupun beliau dibuang, tetapi dia bercakap, tetap bercakap sampai dia kata lawan, tetap lawan sampai akhir hayat. Nak cari tokoh mufti macam tu payah. Berani menyatakan kebenaran dan menyatakan yang hak walaupun pertemuan berlaku dengan pihak kuasa-kuasa besar. Inilah kita. Sebab tu bila kita renung apa yang disebut dalam hadis ini, memang ada kaitan dengan akan berlakunya. Dia kata akan lenyap Islam sehingga tidak seorang pun mengetahui apakah sembahyang dan puasa itu. Apabila lenyap di Islam, lenyap kalimah syahadah, maka berlakulah manusia-manusia yang juhala sampai dia tak erti dah apa itu sembahyang, apa itu puasa. Jadi sebab tu kalimah inilah yang diucapkan oleh orang-orang yang dahulu sebelum kami, kata Salamah tadi ni, dan begitu juga dah diucapkan oleh kami, iaitulah kalimah la ilaha illallah. Mana daripada seawalnya Islam itu sampailah berakhirnya, maka itulah kalimah yang paling mulia, yang paling baik, dan kalimah yang boleh mendekatkan kita dengan Allah, dan itulah kalimah yang boleh memasukkan kita ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala dan menjauhkan kita daripada neraka Allah. Begitu, habis dalam bab riwayat tu. Kita masuk sikit dalam bab yang baru, ya? Bab yang baru, fadilat kita membaca Al-Quran. Fadilat Al-Quran, ya? Abu Lays As-Samarqandi meriwayatkan dengan sanadnya daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu dengan berkata, Al-Quran syafi'un musyaffa'un wa mahilun musaddiqun faman ja'alahu imamah qadahu ila al-jannah wa man ja'alahu khalfah saqatu ila an-nar. Al-Quran itu dapat memberi syafaat, pembelaan, dan akan diterima syafaatnya, juga menjadi penuntut yang sangat dipercaya. Maka sesiapa yang menjadikan Al-Quran sebagai pimpinannya pasti dituntut ke syurga, dan sesiapa yang meletakkan Al-Quran di samping belakangnya maka pasti ditarik ataupun diseret ke dalam neraka Allah. Ini kita masuk dalam bab yang baru tentang kelebihan Al-Quran. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala menurunkan Al-Quran adalah sebagai kitab untuk memimpin manusia sedunia, bagi ianya menutup Nabi dan Mursalin Allah dan kitab-kitab yang lain. Dan Al-Quran adalah kitab yang maha benar daripada Allah, yang diguna pakai oleh semua manusia, yang Allah menutup kitab-kitab yang terdahulu, Taurat, Zabur dan Injil, maka Allah meletakkan Al-Quran bagi kehidupan umat manusia sampai kiamat. Jadi kemuliaan Al-Quran, kebesaran Al-Quran, inilah satu-satunya mukjizat yang paling besar yang dianugerahkan Allah kepada Nabi. Lain-lain mukjizat, wafatnya Nabi, semuanya hilanglah.
Inilah satu-satunya mukjizat yang paling agung, yang paling besar yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita boleh pegang, kita boleh tengok, kita boleh baca, kita boleh hafal dan kita boleh beramal. Inilah mukjizat yang paling besar. Tak lain lenyap bersama dengan kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi inilah pusaka yang Nabi kata, ku tinggalkan dua pusaka kepada kamu. Nabi tak tinggal harta, sawah ladang, Nabi tak tinggal kebun-kebun kurma, Nabi tak tinggal unta, Nabi tak tinggal apa. Nabi tinggal ialah dua pusaka, Al-Quran dan juga hadis Nabawi. Barang siapa berpegang kepadanya, teguh kepada Al-Quran ini, Nabi kata tidak akan sesat buat selama-lamanya. Selagi mana kita berpegang teguh kepada kitab Al-Quran. Apabila manusia tidak berpegang kepada Al-Quran, itulah punca kesesatan akan berlaku dalam kehidupan manusia di atas muka bumi. Inilah Al-Quran syifa'un musyafa' wa mahilun musaddiqun, faman ja'alahu imamah qadahu ilal jannah wa man ja'alahu khalfahu saqahu ilan nar. Al-Quran itu dapat memberikan syafaat. Makna kita ni yang rajin baca Quran, yang rajin memahami dan mentelaah mengkaji Al-Quran, membaca Quran, diberikan syafaat kepada kita bila kita mati besok, tuan-tuan. Inilah yang akan memberikan pertolongan, cahaya yang membantu menjuluh kehidupan kita di alam akhirat, di alam kubur, di alam akhirat. Dibaca Quran setahun sekali bulan puasa. Nah, pakat tadarus, ya Allah, mari habis anak bini semua pakat tadarus. Habis bulan Ramadan, simpan Quran jadi hiasan. Di masjid, di surau, di rumah, Quran jadi hiasan. Dimasuk-masuk, oh ni rumah orang Islam sebab Quran. Adakah Quran sekat hiasan? Al-Quran hanya sekadar untuk dipamerkan pada tulisan-tulisan, terpampang di pintu, di dinding, menjadi hiasan, tetapi bukan untuk diamalkan. Bacalah Quran. Orang yang rajin baca Quran, sebab tu ada baru ni berlaku kan, dia orang korek tanah kubur, nak pindahkan, berlaku perpindahan, diketemui jenazah orang tu tak reput, masuk elok, segar. Jadi kawan telefon saya tanya, saya kata kemungkinan salah satunya Allah memberi syafaat orang yang rajin baca Quran, yang mengamal Quran, itu yang Allah bagi kepada dia. Itu salah satu lagi kebaikannya kita dengan mendampingkan Al-Quran. Waktu kita habis solat, bacalah Quran. Samping baca Quran, tengoklah terjemahan di sebelah tu untuk memberikan lebih, kata berkesan bacaan Al-Quran. Sebab Al-Quran bil laghatil arabiyyah kita tak faham, jadi terjemah ke dalam bahasa kita. Mudah-mudahan menjadikan pengajaran yang besar pada kita. Nah, kalau baca Quran baca macam tu saja bolehlah juga, tapi kesan dia kurang sebab kita tak faham apa firman Allah. Baca yang terjemahan di sebelah, tengok apa tunjuk arah ayat itu. Dan jika lebih baik lagi pula, kita tengok asbabun nuzul, sebab-sebab diturunkan ayat. Kenapa Allah turunkan ayat ini? Berlaku di mana? Di Mekah atau di Madinah? Sebab surah ada dua, satu suratul Makkiyah, satu suratul Madaniyah. Kenapa ayat ni Allah turun di Madinah? Jadi kita kena tengok juga, kenapa ayat ni Allah turun di Mekah? Apa kaitan ayat ni pula dengan ni? Sampai Allah menceritakan dalam Quran apa keistimewaan unta. Siapa Tuhan turun firman, siapa sebut kisah binatang ni kena unta. Ini semua tu ilmu-ilmu ni banyak di dalam Al-Quran. Ini saya macam tuan-tuan ni. Jadi sebab itu bila kita baca Quran, insya-Allah syafi'un musyafa',
Allah memberikan kita mendapat syafaat pembelaan, dapat membela kita daripada jatuh ke dalam neraka Allah. Juga menjadi penuntut yang sangat dipercaya. Faman ja'alahu imamah qadahu ila jannah. Dan menjadi pemimpin dituntut ke syurga Allah. Ini tuan-tuan, dia jadi sebagai ilmu pimpinan kepada kita mendapat ilmu tu. Saya kata nak dapat ilmu ni kita kena tengok terjemahan ayat dan tengok asbabun nuzul, sebab-sebab Allah turunkan ayat-ayat bila berlaku. Macam mana berlaku dalam ayat Allah turunkan kisah dalam perang, yang dalam satu peperangan berlaku yang para sahabat tidak benar cakap ataupun perintah Nabi dalam perang Uhud. Jadi mereka ni membantah pada Nabi, maka berlakulah peristiwa yang mana Allah memberikan pengajaran. Dan dalam perang Uhud itu juga ada musuh menyatakan Rasulullah sudah terbunuh, maka turun ayat yang Allah menyatakan, jika sekiranya Nabi itu terbunuh ataupun dibunuh, apakah kamu akan surut ke belakang? Mana kamu akan kebantah balik ke belakang, balik agama kafir kamu? Jadi kita tengok untuk banyak ayat pengajaran di situ. Kenapa jadi begitu? Kenapa Allah bertanya demikian? Itu cara kita memahami Quran. Baca, mudah-mudahan kita dapat syafaat pimpinan ilmu dan dituntut kita ke syurga besok, ilal jannah. Wa man ja'alahu khalfahu saqahu ilan nar. Dan barang siapa yang meletakkan Al-Quran itu di belakangnya, menjadikan Al-Quran sebagai pimpinan, maka dituntut ke syurga. Dan sesiapa yang meletakkan Quran di belakangnya, makna Quran itu tidak ambil peduli, disimpan je, baca pun tak ambil pengajaran, maka diheret kita diseret ke dalam neraka Allah. Kita berlagu, bertaranum, tiap-tiap tahun mengadakan musabaqah. Adakah Quran hanya untuk dipertandingkan? Al-Quran untuk diamal dan menjadikan tata cara hidup dalam kehidupan. Setakat nak bertanding, nak baca, sedap berlagu, dapat juara, tak jadi kerja juga. Jadi tak jadilah Al-Quran sebagai pimpinan. Bermakna mereka meletak di belakang. Wa man ja'alahu khalfahu saqatu ila nar, akan mengheret kita masuk ke dalam neraka Allah. Itulah balasannya. Wallahu a'lam. InsyaAllah bersambung pada keesokannya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So far